Thank you.
knows at this moment that he knew. A few moments later. Much later. Kambing nama? Kambing. Satu ngambil makan dalam kereta ni. Dah order tadi. Ya, ya. Oh, Allah. Apa ni tak ni gua. Gua betul kau. Hotel dia kurang kan. Dia bawa tadi tu tak apa. Benar mereka. Kita ambil. Muka ada saya. Ini yang tak tahu. Hilang aku. Thank you.
Tanya mungkin tapi ngapain lo? Cak apa? Tinggi ini. Oh, eh, punggung aku dah panas ni. Alright, alright. 3, 2, 1. Mesti bau kambing je. Alright. Ready. Anang sial. Eh, kami. Hah? Gelah. Aduh. Dua, satu. Kami. Thank you.